Hai semua, Assalamualaikum. Dalam video kali ini, cikgu akan berkongsi tentang matematik tingkatan 3, bab 5, nisbah trigonometri, iaitu subtopik 5.1, sinus, kosinus dan tangen bagi sudut tirus dalam segitiga bersudut tegak. Dan kita akan membincangkan satu standard pembelajaran, iaitu menentukan nilai sinus, kosinus dan tangen sudut 30 darjah, 45 darjah dan 60 darjah tanpa menggunakan kalkulator. Dalam video kali ini, cikgu akan berkongsi tentang bagaimana kita boleh menentukan nilai bagi sin, cos dan juga tangent bagi sudut-sudut khas, iaitu sudut 30, 45 dan 60 darjah tanpa menggunakan kalkulator, iaitu kita akan merujuk kepada segitiga bersudut tegak. Okey, ini ialah segitiga yang pertama, iaitu segitiga sama sisi. Katakan setiap sisinya ialah 2 unit. Okey, apabila segitiga tersebut sama sisi, maka sudut pedalamannya juga sama, iaitu 60 darjah bagi setiap sudut. Okey. Dan ini bukan lagi segitiga bersudut tegak. Apa kata kalau cikgu bahagi dua? Okey, bahagikan segitiga ini kepada dua bahagian yang sama. Jadi apabila kita dah bahagi, kita akan dapat satu segitiga bersudut tegak seperti ini. Okey, sudut di atasnya tadi 60, bila kita bahagi dua, di sini akan menjadi 30 darjah. Okey. Apabila di sini 30 darjah, okey, di sini menjadi 30 darjah, di sini 60 darjah, kita lihat pula kepada sisinya. Okey. Yang pertama tadi di sini hypotenuse-nya akan kekal 2. Okey. Yang ini, okey, 2, bila kita bahagi 2, yang ni akan menjadi 1. Okey, boleh faham ya? Dan untuk segitiga bersudut tegak, apabila kita dah ada dua sisi, kita boleh cari sisi yang satu lagi dengan menggunakan teorem Pythagoras. Okey, teorem Pythagoras. Okey, kita ada hypotenuse, jadi 2 kuasa 2 kita akan tolak dengan 1 kuasa 2. Jadi kita akan dapat 4 tolak 1 punca kuasa 2. Okey, dan punca kuasa 2 ni istilahnya ialah cert. Okey. Jadi di sini ialah cert 3. Okey. Lepas ni cikgu akan sebut cert lah, cert 3, iaitu punca kuasa 2 bagi 3. Okey. Jadi bila kita dah ada ketiga-tiga sisi, kita boleh tulislah nilai bagi sin, cos dan juga tangent bagi sudut 30 dan juga sudut 60. Okey. Kita akan isi jadual untuk nilai sin, cos dan tangen bagi sudut 60 dan juga sudut 30 darjah. Okey, kita lihat bagi sudut 60 darjah dahulu. Okey, sudutnya ialah di sini. Okey, sinnya, okey, sin saya takut hantu. Okey, tentang bagi 60 ialah cert 3. Okey, jadi cert 3 per hypotenuse-nya ialah 2. Okey. Cos-nya pula kalau saya hantu. Okey, sebelah per hypotenuse. Okey, jadi 60 di sini sebelahnya ialah 1. 1 per hypotenuse-nya ialah 2. Okey, dan yang ketiga tangent, okey, tak takut sudah. Okey, tentang bagi 60 ialah cert 3. Cert 3 per dengan sebelahnya. Okey, sebelahnya ialah 1. Okey, jadi kita akan tulis sebagai cert 3 je lah. Okey. Jadi kita tak tulis lah cert 3 per 1. Cikgu terus tulis cert 3. Okey. Cert 3. Okey, kita lihat bagi sudut 30 pula. Okey, sudut 30 berada di sini. Okey, yang pertama sin tentang per hypotenuse, tentangnya ialah 1. Okey, 1 per hypotenuse-nya ialah 2.
Okey, untuk kosnya, okey, sebelah per hypotenuse. Jadi, setiga per dua. Dan yang terakhir, tangent 30. Tangent tentang per sebelah. Jadi, satu per setiga. Jadi, kita dah dapat nilai-nilai bagi sin, cos dan juga tangent untuk sudut 60 darjah dan juga 30 darjah. Okey. Dan yang ni kita tak menggunakan kalkulator. Kita hanya menggunakan nisbah bagi segitiga bersudut tegak. Okey, jadi cikgu harap boleh fahamlah segitiga yang pertama untuk sudut khas 60 dan juga 30 darjah. Okey, seterusnya kita lihat segitiga yang kedua melibatkan segitiga sama kaki, okey, bersudut 45 darjah. Okey, dan sama seperti tadi, sama kaki, jadi di sini sama panjang dan katakan panjangnya ialah satu unit. Okey. Jadi sudutnya di sini juga akan samalah. Okey, kita boleh cari hypotenuse bagi sudut ini, iaitu okey, 1 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Jadi kita akan dapat set 2. Okey, jadi hypotenuse di sini nilainya ialah set 2. Okey, dan kita akan lengkapkan nilai bagi sin, cos dan juga tangent untuk sudut 45 darjah. Jadi kita lihat yang pertama, sin saya, okey, saya takut hantu. Okey, saya takut hantu. Jadi tentang bagi 45 ialah 1. Hypotenuse-nya ialah set 2. Okey. Okey, untuk cos kalau saya hantu. Okey. Sebelahnya 1 per set 2. Okey, sama saja untuk sin dan cos-nya kerana sudutnya sama, iaitu 45 untuk kedua-dua sudut. Okey, dan tangent tak takut sudah. Okey, tentangnya ialah 1. 1 per sebelahnya juga 1. Jadi tangent 45 nilainya ialah 1. Okey, ni asaslah untuk mengira nilai bagi sin, cos dan tangent dengan menggunakan nisbah sisi pada satu segitiga bersudut tegak. Okey, jadi seterusnya kita akan lihat bagaimana kita nak mengaplikasikan, okey, nilai bagi sin, cos dan tangent bagi sudut-sudut khas ini dalam penyelesaian soalan. Okey, yang ni yang tadilah yang cikgu dah terangkan bagaimana kita boleh mendapatkan nilai-nilai ini. Okey, soalan yang pertama, tentukan nilai-nilai berikut tanpa menggunakan kalkulator. Okey, soalan pertama, 1 tolak cos 60. Okey, jadi kita akan lihat di sini, okey, pada jadual ini kita akan lihat cos 60. Okey, cos 60, okey, di sini 60, 1 per 2. Jadi kita akan gantikan nilai cos 60, okey, 1 tempat cos 60 kita akan gantikan dengan 1 per 2. Jadi kita akan kira macam biasalah. 1 tolak 1 per 2 kita akan dapat 1 per 2. Okey, ni cara untuk kita menggunakan sudut bagi sudut-sudut khas ini. Okey, nilai bagi sin, cos dan tangent. Okey, soalan kedua kita lihat, kira nilai cos 30 darjah tambah sin 60 darjah. Okey, cos 30 darjah, kita lihat di sini cos 30 darjah adalah set 3 per 2. Okey, kita tambah dengan sin 60. Okey, sin 60 nilainya juga set 3 per 2. Okey, kita perlu permudahkan. Okey, set 3 tambah set 3 akan jadi 2
set 3, okey, per 2. Okey, boleh permudahkan 2 darab 1, 2 darab 1. Jadi jawapannya ialah set 3. Okey. Cikgu harap cikgu tak terlalu cepatlah untuk awak faham. Okey, seterusnya kita lihat soalan C. 4 tangent 45 darjah tolak 2 sin 30 darjah. Okey. 4. Okey, tangent 45. Kita lihat di sini tangent 45 nilainya ialah 1. Okey, tolak 2 sin 30. Sin 30 nilainya ialah 1/2. Okey. Jadi, permudahkan 4 darab 1, 4. Okey, yang ni 2 darab 1/2. Kita boleh permudahkanlah. Dapat 4 tolak 1. Jadi, jawapannya ialah 3. Okey, dan kita lihat pula soalan yang terakhir. Soalan D. 3 cos 30 darjah tolak 2 sin 60 darjah. Okey. Sama dengan, okey, 3 cos 30. Cos 30. Set 3 per 2. Okey. 3 cos 30 darjah ni maksudnya 3 darab cos 30. Sebab tu cikgu buat 3 kurungan set 3 per 2. Okey, tolak 2 kurungan. Okey, sin 60. Sin 60 pun set 3/2. Okey. Seterusnya kita permudahkanlah. Okey, 3 darab set 3. Jadi 3 set 3/2 tertolak dengan 2 set 3/2. Okey, kita permudahkan 3 set 3 tolak 2 set 3. Kita akan dapat 1 set 3. Okey. 3 tolak 2. Okay, 1 lah. 1 set 3 per dengan 2. Jadi 1 ni kita boleh abaikan. Jadi kita tulis jawapannya dalam bentuk paling ringkas, iaitu set 3/2. Okey. Jadi ini ialah beberapa contoh bagaimana kamu menggunakan nilai-nilai bagi sin, cos dan tangent bagi sudut-sudut khas ini untuk mencari nilai dalam penyelesaian soalan. Okey, jadi seperti biasa, sekiranya ada apa-apa masalah nak bertanya, bolehlah ditulis di ruangan komen. Berminat dengan video-video yang cikgu kongsikan? Jangan lupa untuk like, share, komen serta subscribe. Terima kasih.